Put. Gak ada yang. Oh shit, aku banyak lagi bang. Seventeen. Pacah. Oh, sekiranya gitu boy. Aw, sekiranya. Mana-mana ping. Oh, jap. Oh, ni lah. Okay. Naik. Man, buat trap. Masuk dalam. Sandwich. Aku nak ada bomb boy. Kill all of them. Nice, I see that bro. I record that one. Ivo, mana pacar apa pula? Dead. Pandai kau ngira eh. Terror. Boleh menang nak? Parah kamu kena. Oh. Ngam-ngam bahasa nak saya zik men sniper. Knock down door sih. Ku bak pisan. Ba. Pacah belakang. Jangan push. Oh, jangan push. Aku banyak pacah belakang tapi aku nak push. Banyak pacah tu boleh kamu ni. Dorang lari tu. Ah, drone eh. Dorang sebelah sini. Dorang pindah rumah lain tu. Ke bawah tu. Dari atas sebelah kiri. Oh tu nah, kenapa dorang? Dorang melawan sana. Pindah sini lah. Nice. Bapa. Bisa emang. Ah, kau pergi defense. Ah shit. Nampak dorang aku dia. Oi, Bangalore sikit lagi betul. Dalam. Mana ni? Sana. Ya, dengar bunyi sebelah kananmu tu, bisa. Ya, ah. Man, buat trap mu, man. Buat trap. Diorang mau push, ni. Jap. Ah, blok hunter lagi. Ni umpannya. Adik kau pergi ke rigor. Ah, balik rumah. One call left. Boleh menang dah boy. Okey, cuba sini ya. Aku cek sebelah kiri. Kalau ya sebelah kiri pun ada trap. Aku dah ngaya healing. Sini ya. Go. Push. Terkena trap. No down. Go to the ring. Go. Nah, pecah. Oh. Pecah. Yeah. No.